Salam hormat sejahtera. Salam hormat sejahtera. Pada penonton semua. Penonton semua. Sambutan bulan bahasa. Sambutan bulan bahasa. Raikan bahasa kita. Nilai seni dikir barat. Nilai seni dikir barat. Tentu ada yang tersurat. Tentu ada yang tersurat. Bab bahasa yang memikat. Bab bahasa yang memikat. Makin kenal, makin rapat. Makin kenal, makin rapat. Bila kita mula kenal maka cinta pun berputih. Bila kita mula kenal, maka cinta pun berputih. Harus terap dari awal, anak-anak harus didik. Harus terang dari awal, anak-anak didik. Bahasa Melayu milik kita janganlah diambil mudah. Bahasa Melayu milik kita janganlah diambil mudah. Kalau hilanglah bahasa, hilanglah seni budaya. Kalau hilanglah bahasa, hilanglah seni budaya. Ada pantun dan bidalan, syair dan peribahasa. Ada pantun dan bidalan, syair dan peribahasa. Tersergamlah keindahan bahasa Melayu kita. Kita guna sentiasa tiap peluang yang ada. Kita guna sentiasa tiap peluang yang ada. Tiap ruang dan ketika gunalah bahasa kita. Tiap ruang dan ketika gunalah bahasa kita. Ala ewa, ewa bulan. Wow bulan teraju tiga. Usah biarkan bahasa kita diperlekehkan. Biar indah murni bahasa cita, citra dan cinta. Gemilangan bahasa, lestarikan budaya. Inilah pelajaran bulan bahasa 2023 bersama hos Khairuddin Saharom dan Izian Melina. Tinggi pekerti, santun bahasa, luhur berbudi, adab bicara. Akhlak tersusun, cerminan jiwa, sopan bertutur, santapan raga. Inilah pelancaran Bulan Bahasa 2023, Cita, Citra, Cinta Bahasa Kita. Dan ini merupakan usaha yang dibawakan khas untuk anda oleh Majlis Bahasa Melayu Singapura.
Ini merupakan tahun keempat ia dilancarkan menerusi skrin TV. Dan kali pertama buat saya untuk menerajui acara ini di samping Duta Bahasa Khairuddin Saharum. Saya turut teruja digandingkan bersama ya. Kalau Izia nak tahu, gagasan untuk mempertingkatkan penggunaan bahasa Melayu ini telah bermula sejak tahun 1988 dan semenjak itu ramai duta bahasa, rakan bahasa telah diiktiraf untuk menjadi suri teladan kepada semua. Betul tu Kai, tapi bukan itu sahaja, ramai juga pengguna dan penggiat bahasa berada di sini bersama kita untuk meraihkan usaha ini. Dan untuk menyemarakkan lagi pelancaran Bulan Bahasa 2023, Majlis mengalu-alukan kehadiran tetamu kehormat kita, Menteri Pembangunan Negara dan Menteri Bertanggungjawab bagi Integrasi Khidmat Sosial Encik Desmond Lee. Bersama pengerusi Majlis Bahasa Melayu Singapura, Encik Muhammad Fahmi Aliman. Pengerusi Jawatan Kuasa Bulan Bahasa, Encik Zulkarnain Abdul Rahim. Selamat datang juga kepada para tetamu khas, juga para pejuang dan pengguna bahasa yang berada di sini pada hari ini. Wah, di antara mereka yang hadir malam ini, kita ada wartawan, penulis, duta bahasa kita, rakan bahasa kita dan guru sekolah pun ada, Izian. Dan saya dapat tahu bahawa banyak kegiatan yang telah diusahakan bagi menggalakkan penggunaan bahasa Melayu di sekolah. Antaranya seperti penterjemah pintar, kad aktiviti kembara dan aktiviti yang memupuk semangat kewartawanan iaitu pertandingan TVERS. Dan pertandingan TVERS ini amat menarik sekali kerana ia mencabar para pelajar kita untuk menghasilkan laporan video kreatif menggunakan aplikasi Movie. Dan di sini mereka bukan saja belajar untuk menerbitkan laporan itu, tetapi mereka turut mengarah, menulis dan menyuntingnya. Dan yang lebih penting, para pelajar dapat menggunakan bahasa Melayu dengan kreatif dan berkesan. Dan untuk memperkasakan lagi penguasaan bahasa mereka, pemenang bagi pertandingan TVERS 2023 telah dicabar untuk berinteraksi bersama orang awam. Inilah rakan bahasa dari Sekolah Menengah TEI. Hai, saya Kal. Dan saya Syahir. Dan kami Rakan Bahasa. Sekarang kami berada di Wisma Gelang Serai. Dan kami nak tanya orang ramai tentang peribahasa. Kami akan tunjukkan beberapa emoji dan mereka harus teka peribahasa dan maknanya. Senanglah. Saya sudah senyap. Mari kita terjah mereka. Sekejap. Sekarang baru boleh mula. Cabaran peribahasa. Ada yang nak cuba? Senang je. Cabaran peribahasa, ada yang nak cuba? Puan, nak cuba cabaran peribahasa? Tongkat hati, patah hati, mata hati, Okay, buta hati. Betul. Syabas, Puan. Hidung tinggi, Betul, syabas. Air dicencang tiada putus. Betul. Pertalian antara saudara tidak mudah dipisahkan. ulat api ke? Ulat api. Seperti cacing kepanasan. Betul. Diam Mubi. Betul, syabas. Orang nampak diam tapi berisi. Betul. Bulat hati. Betul, syabas, Puan. Bulan di bagai bintang. Betul. Kecantikan seorang gadis yang tiada bandingannya. Macam akak lah. Kami harap penggunaan peribahasa akan dapat terus dilestarikan dalam kehidupan harian kita. Macam peribahasa, Allah bisa tegal biasa kan kau? Yang tidak biasa, apabila dilakukan selalu akan jadi terbiasa. Betul, Syahir. Bahasa menjunjung budaya. Budaya nilai maruah bangsa. Dari kami, Rakan Rakan Bahasa. Bahasa. Sehingga jumpa lagi. Bye. Kembali bersama. Izian, kalau usaha kita telah dimulakan sejak tahun 1988, ini bermakna ini tahun yang ke-35. Bulan Bahasa dianjurkan dan banyak sekali pada tahun ini acara-acara dijalankan bermula 13 Ogos sehingga 9 Oktober nanti. Aktiviti-aktiviti acara-acara semuanya akan dijalankan khas untuk pelajar dan juga keluarga.
Dan inilah masanya bukan sahaja untuk meluangkan waktu bersama keluarga tapi juga melakukan aktiviti yang menggalakkan lagi penggunaan bahasa Melayu bersama. Saya bersemangat dan saya ingin lihat bagaimana kita boleh sama-sama menggalakkan penonton menggunakan bahasa Melayu. Apa kata kita mulakan cabaran kini? Kami ingin mengundang Pengerusi Majlis Bahasa Melayu Singapura, Encik Muhammad Fahmi Aliman untuk bersama kami di sini. Apa khabar Encik Fahmi? Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Encik Fahmi, saya dengar desas-desus anda ada cabaran untuk kami semua ke? Saya ingin menjual pantun. Wah, tapi soalnya adakah penonton kita bersedia untuk membelinya? Saya rasa sudahlah ni ya. Saya rasa sudah. Sambutan yang mungkin sangat positif dan menggalakkanlah. Saya tak sabar nak mendengarnya. Jadi silakan Encik Fahmi, jual pantun anda. Payah kami menabur padi, nanas juga ditanam orang. Payah kami menabur budi, apakah sebenarnya dipandang orang? Wow. Daun senduduk, daun semalu. Siapa yang sedia, janganlah malu. Ada tak yang ingin membeli pantun Cik Fahmi ni? Ada tak ni? Ada? Puas sudah menanam budi, nanas juga ditanam orang. Payah sudah menabur budi, emas masih dipandang orang. Wah, tajam tu ya pantunnya. Ada tak lagi yang ingin membeli pantun Cik Fahmi? Maafkan saya jika tersilap kerana baru di darjah 5. Orang Melayu penuh beradab. Budi pekerti tetap utama. Wow, ini baru darjah 5. Nasihat yang baik sekali ya. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih. Pohon jati dibuat jeti, pantun dibeli dengan rela hati. Wah, boleh tahan awak berpantun dua kerat ya. Baik, terima kasih Encik Fahmi kerana sudi bersama merancangkan lagi suasana pelancaran kita. Berikan tepukan. Sebenarnya kan saya sungguh kagum dengan para pejuang bahasa malam ini. Sungguh spontan dan bersemangat. Ya, dan mereka bukan sahaja dapat membeli pantun Encik Fahmi, tapi dalam setiap pembelian pantun itu terselit dan tersirat makna yang sangat mendalam. Itulah keistimewaan di sebalik pantun yang direka ya. Ada di dalamnya nasihat dan juga sindiran dan menggunakan bahasa yang halus. Ni saya teringat dengan lagu yang akan dipersembahkan nanti. Dengan iringan pemuzik yang dipimpin oleh Duta Bahasa Megat Firdaus, terimalah lagu Lemak Manis bersama alumni juara Mike Junior, Alfan Ryan dan Putri Emily. Sopan santun anak Melayu,
amboi amboi, ku pandang lama salah amboi amboi, anak siapa? Wow. Persembahan yang cukup istimewa dengan gandingan seorang pelukis tersohor Encik Kamal Dolah. Berikan tepukan. Ya, tepukan untuk Encik Kamal. Lukisan ini diilhamkan dari lagu yang pantun Lemak Manis. Dia ada sebut pasal pohon sena. Jadi ini saya lukis bunga yang tidak pernah saya lukis, iaitu bunga dari pokok sena. Izinkan saya berpantun? Wah, boleh. Silakan. Pohon sena jarang berbunga. Bila mekar, lebat berimbun. Apa salah selalu bertanya? Sama-sama ilmu bertimbun. Wah, ini satu nasihat yang begitu baik sekali. Terima kasih Encik Kamal. Terima kasih. Penggunaan bahasa Melayu sebenarnya bukan terhad kepada pejuang seni penggiat bahasa. Malah kita juga harus menggunakan bahasa Melayu dalam komunikasi seharian kita, kan Isya? Betul tu Kai. Dan sempena Bulan Bahasa tahun ini, Klub Masyarakat Kiat Hong telah menghasilkan satu pementasan teater yang bakal dipersembahkan pada Oktober nanti. Wow, istimewa buat pelancaran Bulan Bahasa 2023. Akan kami tampilkan sedutan daripada persembahan teater ini. Ia mengisahkan perjalanan anak Melayu ini untuk mengetahui tentang warisan budaya Melayu melalui bahasa. Dipersilakan sekarang Wawan Hussein dan Fadli Sufi. Jawa ke, Boyan ke? Alah, sama je. Tak kisahlah. Janji, faham Aku pernah tanya pada ibu. Benih aku campuran orang Jawa dan Boyan. Tapi satu abuk pun perkataan Jawa atau Boyan aku tak tahu. Bukannya aku tak tahu cakap Melayu langsung kan? Okeylah. Ibu selalu pesan, jangan lupa asal usul. Lagipun bila aku cakap dengan datuk nenek, masih dengan BM. Boomers. Manalah boleh nak cakap Inggeris. Terbelit lidah mereka. Ibu selalu didik dengan nilai hormat kepada orang tua. Dan guru pula di sekolah ajar hormat pada bahasa dan bangsa. Apa kata orang? Bahasa mengenal bangsa. Begitu batas masa berlalu, kadangkala lebih laju dari waktu. Kita semua di era yang baru. Jangan lupa asal usulku. Jangan lihat pudar, jangan terus leka buat sesuatu. Biasakan yang betul, betulkan yang besar. Okey. Aku ni ada misi 3J. Yang pertama, jalan. Perjalanan yang aku lalui untuk mencari dan mendapatkan maklumat. Jelajah. Aku pergi berjalan ke merata-rata tempat untuk menyelidik. Macam menggembara. Dan yang terakhir, jajah. Jajah itu akan aku pergi dari satu tempat ke tempat lain untuk menguasai. Mung Seneng. Kalau tidak kekalkan bahasa dan budaya, siapa lagi kan? Okey, aku nak ajak semua sama-sama lestarikan bahasa dan budaya. Ayo. Alangkah indahnya dunia jika
jika kita semua bermesra, amalkan budaya kita agar tidak pupus dari pentas dunia. Jika ada silapku, harap kau tunjuk jalannya. Terima kasih kerana masih sudi bersama. Bahasa yang indah bukan saja melambangkan kesantunan bangsa, tapi juga jati diri yang beretika dan bersusila. Betul tak? Ya, betul tu Kai. Lihat sahaja mainan kata dalam seni sastra seperti pantun, gurindam dan syair. Terlalu halus sampai kita pun tak sedar bahawa itu adalah sindiran. Malah seni halus seperti lukisan dan tarian juga tersirat bahasa yang indah lagi mendalam. Tepat sekali, dan bahasa ni ibarat pemateri mengeratkan jati diri dengan seni. Dan selaras dengan ini, Bulan Bahasa tahun ini mengiktiraf mereka individu-individu yang berbilang seni yang telah menggemilangkan bahasa ibunda dengan setiap usaha mereka. Inilah Duta Bahasa 2023. Kalimat bahasa umpama jambatan. Jambatan antara pendidik dan pelajar. Antara pengalaman dan pengajaran. Demi secebis ilmu yang dikejar. Demi masa depan seluas lautan. Gemilangnya budaya, santunnya budi bicara, sempurnanya raga. Bila bahasa menjadi mahkota jiwa. Dengarkan ini hai anak bangsa, dikaulah harapan pewaris bahasa. Kau gunakan ia senantiasa. Janganlah sampai ia binasa. Setelah segala ilmu kau ramu, nambat kau lupa akar asalmu. Budaya kau sanjung pelengkap hidupmu. Menjunjung bahasa jiwa bangsamu.
Rama lagu dan irama, halus pujangga bercerita, lunak merdu berseri kata, tertibnya bahasa jiwa, serentak, senada, membayangkan yang diminda, memuntahkan luahan rasa, umpama aur dengan tebing, sentiasa dan selalu seiring. Allah bisa tegal biasa, tak kenal maka tak cinta. Segan pada bahasa, ruginya tidak terkira. Lentur buluh biarlah dari rebungnya. Ayo kita sembatkan daya, sematkan rasa cinta kepada bahasa ilmu. Agar bangsa terus berpadu, agar budaya terus dipacu, agar masyarakat terus maju demi masa depan yang lebih bermutu. Hadirin sekalian, inilah 4 Duta Bahasa 2023. Ustaz Nuzhan Halim, Syafiqah Adha, Nursha Ismail dan Afi Hanafi. Tahniah kepada kesemuanya. Harapan kami semoga tanggungjawab yang diberikan dapat digalas dengan sebaik mungkin demi menggemilangkan lagi penggunaan bahasa Melayu kita. Sebelum acara diteruskan, terlebih dahulu kami ingin mengundang pengurusi jawatan kuasa Bulan Bahasa, Encik Zulkarnain Abdul Rahim untuk bersama kami di sini. Apa khabar Cik Zul? Baik. Saya rasa anda mempunyai matlamat hari ini untuk menjual pantun kan? Kalau ada sudi yang membeli, saya sedia menjual. Wah. Terbang tinggi si burung jentayu, berehat sebentar di tepi telaga. Berbudi bahasa sering dan selalu. Apakah ia tersemat di jiwa? Wah. Ni soalan cepumas ni. Adakah dia tersemat di jiwa bahasa kita? Ada tak nak membeli pantun Cik Zul ni? Ada tak? Tak lain tak bukan Cikgu Asnida kita. Apa khabar Encik Zul? Baik sekali Duta. Ya, kerana orangnya istimewa jadi pantun saya juga istimewa sedikit ya. Silakan. Saya cuba. Saya baru fikir ni. Terbang jentayu ke Pulau Sudong. Minum air di perigi semakau. Lenturlah buluh biar dari rebung. Budikan berkilat, bahasa berkilau. Wow. Awak Diko. Terima kasih Cikgu. Kalau budi berkilat, bahasa berkilau. Baik, ada tak lagi yang ingin membeli pantun Cik Zulkarnain? Silakan. Ada? Ada di sana. Terbang tinggi si burung jentayu, tembang rendah si burung tempur. Indahnya sungguh bahasa Melayu, tersemat di jiwa kita semua. Wow. Manislah pantun tu, sungguh manis. Saya rasa burung jentayu ni begitu simbolik sekali malam ini. Baik, terima kasih Cik Zulkarnain kerana sudi menyemarakkan lagi suasana pelancaran kita. Terima kasih Cik Zul. Terima kasih. Tepukan. Kai, bila mereka berpantun tu kan, saya teringat pula tentang lagu-lagu klasik lama yang kaya dengan kata-kata kiasan yang halus tapi tersirat makna yang sangat mendalam. Ini saya teringat dengan lagu klasik yang akan dipersembahkan nanti. Oh ya, lagu apa? Jangan cik adiklah sayang, rindukan bulan. Macam mana? Boleh tak ni?
Kucing-kucing saya di rumah pun terbangun. Ya ke? Alamak. Tapi sebelum- saya akan serahkan pada yang lebih arif lagi lah. Saya ya? pun rasa Okey. begitulah, Kai. Tapi apa kata kita undang penyanyi seterusnya dengan lagu Budi Setahun Segunung Intan. Terimalah Akmal N dan Suryana Nordin. Jangan ciadilah sayang, rindukan bulan. Bulanlah tinggi ciadik, jauh di awan. Orang jauh jangan rindu, orang yang dekat dengarkan teman. Orang jauh jangan rindu, orang yang dekat dengarkan teman. Teman dicari ciadik, bergurau sandal. Tidur sebantal ciadik, sanggul berbunga. Kasih sayang hamba sembah, sirih di kapur tanda mesra. Kasih sayang hamba sembah, sirih di kapur tanda mesra. Sirih sekapurlah abang berseri muka, bunga setangkai cik abang penyambut kata. Kalau tuan sayang hamba, tidaklah padu berusang hamba. Kalau tuan sayang hamba, tidaklah padu berusang hamba. Takkan berusanglah abang padi di ladang. Takkanlah terbang hai abang pipit di ladang. Kekasih rindu dikenang, budi setahun segunung intan. Kekasih rindu dikenang, budi setahun segunung intan. Hai, saya Aidil. Saya Zara dan kami Rakan Bahasa. Sekarang kami berada di our Tampines Hub. Kami sini untuk mengetahui bagaimanakah masyarakat Tampines Central melestarikan seni dan budaya Melayu. Mari ikut kami. Apakah misi utama Tampines Central MEEC? Okey, misi pertama MEC adalah untuk keharmonian dan memulakan kegiatan-kegiatan Melayu di Singapura. Kami selalunya MEC akan bekerjasama dengan M03, Mesra dan lain-lain badan untuk mengadakan aktiviti-aktiviti seperti Bulan Bahasa semua di dalam sisi-sisi masing-masing. Apakah antara program-program yang akan dianjurkan tahun ini? Kami akan adakan sebuah pementasan yang besar, tema mengenai pantun. Kita akan bersama dengan Sparkle Thoughts dan juga permainan-permainan Melayu yang kita tidak selalu bermain. Ini ada namanya batu seremban. Kalau zaman dahulu mereka menggunakan biji rambutan, mata kucing, kadang-kadang guli ataupun batu-batu kecil lah. Kita lambungkan, lepas tu kita kutip satu biji di bawah. Silakan. Alah, tak apa. Mencuba. Wah. Pandailah Aidil. Abang tahu berpantun tak? Bolehlah tahu sikit-sikit. Mudah saja, lengkapkan pantun plastik ini, okey? Pisang emas di bawah belayar, masak sedikit di atas setia. Senang. Hutang emas boleh dibayar. Hutang budi di bawah mati. Buah cepedak di luar pagar. Ambil gala
tolong jolokkan. Sambung. Sambung. Kami budak baru belajar. Kalau salah, tolong tunjukkan. Baguslah. Sekarang kami sudah tahu bahawa ada banyak usaha yang dilakukan untuk memupuk rasa cinta pada bahasa dan seni. Jumpa lagi. Itulah rakan bahasa dari Sekolah Rendah Gilang Methodist yang juga merupakan pemenang bagi aktiviti penterjemah pintar tahun ini. Dan kini tiba masanya kita ke kemuncak acara pelancaran. Dan untuk merasmikan Bulan Bahasa 2023, Majlis ingin mengundang tetamu kehormat kita, Menteri Pembangunan Negara dan Menteri Bertanggungjawab bagi Integrasi Khidmat Sosial, Encik Desmond Lee ke pentas. Diiringi pengurusi Majlis Bahasa Melayu Singapura, Encik Muhammad Fahmi Aliman. Dan pengurusi Jawatan Kuasa Bulan Bahasa, Encik Zulkarnain Abdul Rahim. Bagi menyemarakkan acara memartabatkan bahasa Melayu ini, apa kata kita dengar kata alu-aluan daripada Encik Fahmi dan Encik Zulkarnain. Silakan. Terima kasih Encik Desmond Lee kerana sudi bersama kami pada malam ini. Tahun ini merupakan tahun ke-35 kita menyambut Bulan Bahasa. Inisiatif-inisiatif Majlis Bahasa Melayu Singapura yang meraihkan dan melestarikan bahasa dan sastra Melayu terus menyatukan masyarakat kita. Saya berharap semua pihak akan terus menyokong usaha MBMS untuk memastikan bahasa Ibra kita terus relevan, digunakan dan dihayati generasi mendatang. Bulan Bahasa kini tiba lagi, penuh gemilang, menyantun budi. Usaha cemerlang ikhlas dari hati demi bahasa membangkitkan jati. Terima kasih Encik Fahmi. Dan kini tiba masanya untuk pengurusi Jawatan Kuasa Bulan Bahasa, Encik Zulkarnain Abdul Rahim untuk memberikan sepatah dua kata. Silakan Encik Zulkarnain. Terima kasih kepada semua atas sokongan anda. Pelestarian bahasa Melayu dapat diteruskan kerana adanya sumbangan dan usaha pelbagai pihak. Ini termasuk kumpulan-kumpulan seni, sekolah, MEC dan penggiat bahasa yang telah bertungkus lumus untuk menjayakan Bulan Bahasa setiap tahun tanpa mengenal erti lelah. Kami mengajak masyarakat kita untuk menikmati program Bulan Bahasa anjuran rakan-rakan kerjasama yang ditujukan khas untuk anda. Siapa lagi yang akan menghargai dan menggunakan bahasa Melayu kalau bukan kita? Ayo sama-sama kita terus menggembling tenaga dalam usaha berterusan untuk melestarikan bahasa Melayu. Semaikan cinta terus ke hati. Cinta pada bahasa tidak terperi. Ayo kita gunakannya setiap hari sehingga menjadi naluri dan sebati. Demikian tadi kata-kata semangat daripada dua orang kuat Majlis Bahasa dan Bulan Bahasa. Dan ia mengingatkan kita untuk menggunakan bahasa ibunda dalam komunikasi seharian kita. Dan kini dengan penuh takzim ingin kami mengundang tetamu kehormat kita Encik Desmond Lee untuk memberikan sepatah dua kata. Minister, please. Very good evening. I practice hard in the spirit of Bulan Bahasa. Allow me to speak in the national language. Selamat sejahtera diucapkan kepada anda semua. Terima kasih kepada Majlis Bahasa Melayu Singapura kerana mengundang saya ke pelancaran Bulan Bahasa 2023. Saya sangat teruja dapat bersama anda pada malam ini. Saya difahamkan bahawa ini tahun ke-35 Bulan Bahasa dianjurkan. Bulan Bahasa ialah satu usaha yang bermakna. Usaha ini terlahir daripada usaha masyarakat untuk seluruh masyarakat. Saya sentiasa rasa terdorong oleh masyarakat Melayu yang sangat sayang akan bahasa dan budaya mereka. Hal ini sangat jelas ketika saya
menghadiri acara-acara Bulan Bahasa. Bahasa ibunda membantu kita berkomunikasi, membentuk jati diri dan mengukuhkan nilai sebagai anggota masyarakat dan warga negara. Peribahasa dan pantun penting dalam bahasa Melayu. Nilai-nilai seperti adab, rendah hati dan kehidupan harmoni disampaikan melalui peribahasa dan pantun. Istilah ada bahasa mencerminkan pentingnya untuk beradab dan menghormati satu sama lain. Pada masa yang sama, ia juga bermakna seseorang itu menguasai bahasanya. Ini menunjukkan bahasa Melayu bahasa yang versatil. Ia dinamik, kaya dan sinonim dengan warisan dan budaya Melayu. Bulan Bahasa beruntung kerana mendapat sokongan baik daripada pelbagai rakan kerjasama. Saya teruja melihat begitu ramai belia meraihkan bahasa Melayu bersama kita hari ini. Saya tabik usaha Majlis Bahasa Melayu Singapura dan Jawatan Kuasa Bulan Bahasa dalam melantik rakan bahasa daripada usia yang muda. Duta Bahasa juga memainkan peranan untuk memperjuangkan bahasa Melayu sepanjang hayat mereka. Dalam kesempatan ini, saya ingin menggalakkan semua orang untuk terus menggunakan bahasa Melayu dengan bermakna. Sertailah program-program yang disediakan supaya anda dapat mengenal bahasa Melayu yang sangat indah dan kaya. Semoga pada masa hadapan, bahasa Melayu terus membangun dan generasi mendatang akan terus mewarisi nilai-nilai yang kita sayangi. Segak jejaka orang berbudi, bermain angklung di tengah kota. Bahasa pusaka kekal abadi, terus disanjung belia kita. Terima kasih. Dengan ini kami ucapkan jutaan terima kasih kepada tetamu kehormat kita Encik Desmond Lee, juga kepada Encik Fahmi dan juga Encik Zulkarnain Abdul Rahim. Terima kasih semua. Terima kasih. Dengan berbesar hati sekali lagi kami ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada tetamu kehormat kita, Menteri Pembangunan Negara dan Menteri Bertanggungjawab bagi Integrasi Khidmat Sosial Encik Desmond Lee. Thank you sir for gracing this occasion. Dengan itu, Majlis Pengisytiharan Bulan Bahasa 2023 bermula. Jangan lupa untuk mengajak rakan-rakan anda, ahli keluarga anda untuk menyertai acara-acara yang disediakan sempena Bulan Bahasa. Butirannya semua ada di laman sosial media rasmi Bulan Bahasa dan juga di FB Bulan Bahasa. Dan ini juga menandakan kita sudah pun sampai ke penghujung rancangan. Dan tiba masanya untuk kami berdua mengundurkan diri. Dan acara malam ini akan diakhiri dengan persembahan istimewa. Lagu tema Bulan Bahasa, Bahasa Menjunjung Budaya. Terimalah Putri Emily, Alfan Ryan, Akmal N, Suryana Nordin, Anis Kuratu Aini dan Duta Bahasa 2023, Afi Hanafi. Akhir kata dari kami berdua, semaikanlah cita, citra dan cinta bahasa kita. Bangsaku, mari saudara, kita gunakan bahasa bunda sebagai lidah penggugah rasa.
bahasa ibunda, cintailah budaya pusaka, bahasa yang